أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح حكمتك وانصر علينا من غدائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور الشمس أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. InsyaAllah pada pagi yang mubarak ini, pada pagi Sayyidul Ayyam, merupakan penghulu segala hari. Hari ini hari Jumaat. Perkongsian insya-Allah pada pagi ini berhubung tentang fadilat berdoa, tuntutan berdoa. Kerana kita manusia insaniah tidak sunyi untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala selain daripada amal ibadah kita, mempertingkatkan takwa kita. Kita dikehendaki supaya selalu munajat memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, limpah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita sentiasa mendapat rahmat dan maghfirahnya, insya-Allah. Pada pagi yang mubarak ini, 27 Rabiul Awal 1442 Hijriah, bersamaan hari ini 13 November 2020. Apakah yang dikatakan doa? Ya, Allah menyarankan dalam firman-Nya dalam surah Al-Mu'min, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Tuhan kamu berfirman, menyatakan, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Sebab itulah doa. Jangan jemu. Kita sebagai insan, makhluk Allah, selalu berdoa. Kita nak makan, kita berdoa. Kita bangun tidur, kita bersyukur dan berdoa. Kita nak tidur, kita berdoa. Kita nak jalan, kita berdoa. Sehingga kan apa saja pelaksanaan kita, kita mesti memulakan doa-doa. Kita nak membaca buku, nak mutalaah kitab ataupun buku, kena doa. Sebab doa ini senjata bagi kita, umat Islam. Sebab itu Rasulullah menjelaskan dalam sabdanya, ad-doa mukhul ibadah. Doa merupakan otak segala ibadah. Kerana doalah, dengan dimulakan doa apa saja, barulah kita, minda kita makin ceria, minda kita makin mudah mendapat idea, ilham daripada Allah Ta'ala. Doa berarti memohon sesuatu hajat kepada Allah, sama ada untuk mendapatkan kesenangan kehidupan. Ya, sebagaimana kita selalu berdoa, sudah menjadi kebiasaan manusia. Doa ini adalah sangat penting, senjata bagi kita. Fa'atahumullahu sawabad dunya wa atahu sawabil akhirah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Siapa yang mahu berdoa untuk kebaikan dunia dan juga keselamatan di akhirat. Kerana ini perkara yang Allah paling suka. Sebagai doa, selalu setiap manusia kita boleh berdoa, diakhiri dengan kalimat doa. Sehingga kan kalau di tahlil ke, doa hajat ke, sebelum ada perkataan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lambatnya kata imam ni. Maknanya ini penutup. Ini doa penting. Sebab doa walaupun sedikit tapi merangkumi, mencakup.
luas segi penilaian makna di sisi Allah Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya, mengatakan segala kebaikan yang kami pohon di dunia dan kebaikan juga di akhirat. Lindungilah kami daripada azab api neraka yang dahsyat. Ini doa. Kita nak makan pun kita doa. Ya, seeloknya nak makan tu panjang sikit doa. Apa doanya? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allah marzuqna ta'aman halalan tayyiban khadakan sakhan tabakan mubarakan hatta la yakuna min khalqika ala fihi minna waj'al yadayya 'alayya bil 'ata wa la taj'al yadayya subla bil isti'ta bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kenapa kita sebaya nak makan pun kena doa ini semua? Kerana penting. Ini mengatakan syukurnya kepada nikmat Allah, syukurnya mampu kita boleh makan lagi, syukurnya kita boleh berjalan lagi, syukurnya nikmat kita boleh menikmati alam buana ini yang indah permai yang Allah ciptakan untuk kita. Ini pentingnya doa. Sebab doa itu merupakan senjata bagi kita orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. Sebab itu Allah banyak menyarankan dalam Al-Quran, Udu'uni astajib lakum, Udu'uni astajib lakum, Udu'uni astajib lakum. Ya, mintalah kepada kami. Itu kan walaupun itu merupakan perintah amar, tapi bukan amar ujub. Amar jaiz, harus bagi kita nak berdoa. Tapi memang dituntut kitanya memohon kepada Allah. Jangan mohon kepada yang lain daripada Allah Ta'ala. Sebab itu memerintahkan kita supaya berdoa. Doa ni sangat penting. Senjata kita hari-hari. Jangan borak, jangan jemu, jangan bosan. Doa. Sebab itu saranan. Doa adalah merupakan satu cara usaha untuk mendapatkan kebaikan. Untuk diri sendiri atau untuk orang lain. Untuk keluarga, untuk masyarakat, untuk jiran tetangga, sama ada masih hidup ataupun sudah kembali ke rahmatullah. Orang-orang Islam digalakkan supaya berdoa kepada Allah Ta'ala, terutama sekali di masa-masa yang tertentu. Masa-masa sekarang ini kita dalam keadaan PKPB sekarang. Pergerakan yang bersyarat. Kena kita berdoa. Ya, supaya tempat kita ni selamat daripada zon merah, selamat daripada zon kuning. Kita mau jadi zon hijau. Supaya kita minta kepada Allah Ta'ala pengampunan. Mungkinlah sesuatu wabak, musibah yang Allah bagi ini semua ada maslahah Allah Ta'ala, supaya kita kembali kepada Allah, supaya kita menyerahkan diri kepada Allah, supaya kita ikhtiariah dan memohon munajat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang sangat penting. Para ulama, baik di kalangan ahli salaf ataupun ahli khilaf, semuanya bersetuju bahawa doa itu satu ibadah. Dan apa yang diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jelaslah menunjukkan bahawa doa itu mengandungi dua pengertian. Pertama, dinamakan doa dengan makna ibadah, sebagaimana yang dapat dipahamkan daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Yunus ayat 106. Allah menjelaskan dalam firman-Nya, "Wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wa la yadurruk." Maksudnya, dan janganlah kamu berdoa selain daripada Allah akan sesuatu yang tidak berkuasa memberi manfaat kepada kamu dan tidak pula berkuasa memberi mudarat kepada kamu. Kamu hadapkanlah doa itu kepada Allah Ta'ala. Allah akan mustajabkan doa kita, tapi ikut ikut keadaan. Allah tetap bagi, kabulkan doa kita. Ya. Kalau kita tidak makbul masa kat dunia, mungkin masa kita nazak, kita menghadapi kematian. Pada pagi ini
imam muda kita membaca, Allahumma hawwin alaina fi syaqaratil maut, Allahumma hawwin alaina fi syaqaratil maut, Allahumma hawwin alaina fi syaqaratil maut. Ya Allah, permudahkanlah aku menghadapi kematian. Peringankanlah aku menghadapi kematian. Kerana kematian itu suatu saat yang paling susah. Orang rasa hidup kat dunia ni susah, menghadapi mati lagi susah. Allah Rabbi. Cuba bayangkan. Sebab kematian ini bukan mesti ya mati itu orang sakit terus mati. Tidak. Ada yang sakit melarat, keluar hospital, balik hospital, keluar hospital, balik hospital. Macam-macam. Tapi tak mati juga. Sebab Allah menyatakan dalam firman-Nya, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Penantian kematian itu penentuan Allah. Selagi seseorang itu belum sampai ajalnya tidak akan mati. Mati itu adalah ada penentuan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu mati ada terbagi pada dua. Ya, mubram dan muallaq. Mubram yang tentu, mati yang Allah tetapkan, sama ada muda, tua, remaja, itu kematian yang Allah tetapkan, tidak berubah qadarnya. Muallaq boleh berubah keadaannya, boleh dia mati keadaan ini, mati accident, Allah yang menentukan semua. Ini sebab ini pentingnya kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya kita selamat daripada segala-galanya. Okey. Yang kedua, ulama mengatakan doa dengan makna isti'anah, iaitu meminta pertolongan dan bantuan daripada pihak yang lebih tinggi sebagaimana yang diterangkan di atas tadi. Allah menjelaskan dalam surah Al-Baqarah ayat 23, wad'u syuhada'akum min dunillah, dan berdoalah kamu, yakni meminta pertolongan kepada orang yang dapat membantu kamu selain daripada Allah. Sebab itu kita selalu kadang-kadang di antara kita tidak mampu untuk membaca doa, mungkin mustajab kita minta berdoa kepada orang-orang yang amalnya kuat, ibadahnya kuat. Kita minta bantuan untuk munajatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh, ya, kalau dulu-dulu kita minta Pak Kiai, Tok Kiai, kerana wiridnya sangat kuat, mujahadahnya kuat, malam-malam dia tahajud, malam-malam dia sentiasa qiyamul lail. Dia tidak bercakap perkara-perkara yang tidak memberi manfaat. Dia bercakap benda-benda yang memberi manfaat. Dia munajah kepada Allah Ta'ala. Dia sentiasa mutalaah kitab-kitab Allah SWT. Sentiasa bersamping dengan Al-Quran. Inilah orang-orang yang suci hatinya, bulat pikirannya, ikhlas jiwanya. Dia kerana membuat sesuatu pekerjaan kerana Allah. Ini dinamakan mujahadah, jihad kita. Jadi kita boleh minta pertolongan orang alim ini. Wahai Tok Kiai, wahai Tuan Guru, tolonglah doakan. Dan doa yang mustajab, orang itu tak tahu kita doakan dia. Itu lagi bagus. Kita doakan jiran tetangga kita doakan orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, orang-orang alim. Tak payah diberitahu kepada dia, aku tak doakan kamu, tak payah. Kita doakan dia. Itu lagi mustajab kerana si tuan badan itu tidak tahu. Kita berdoakan dia. Makna keikhlasan kita dalam mendoakan dia. Tegasnya orang-orang yang meminta pertolongan kepada yang lain daripada Allah Ta'ala itu boleh menjadi syirik kalau tidak ada mutlamatnya. Seperti mana? Dia berdoa di depan perkuburan. Ya, konon-konon kubur itu kubur mustajab. Ini perkara yang bid'ah, yang dilarang oleh Islam. Segi akidah pun dah salah. Kita nak memohon permintaan doa kepada yang lain itu maknanya kita memohon kepada orang alim,
orang yang beribadah. Ya. Seperti kita contoh Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri ini sentiasa mulutnya basah dengan kalimah-kalimah tauhid. Bizikirullah Hasan Al-Basri. Sehingga kan ia dikenali sebagai wali Allah. Ini Hasan Al-Basri. Diimpakkan keuangannya, hartanya kepada kebajikan. Hanya sedikit saja diambil untuk sara makan dia dan ahli keluarga. Ini Hasan Al-Basri. Sentiasa berpuasa mengikut cara sunnah Rasulullah SAW. Baik. Kita masuk galakkan berdoa. Berdasarkan kepada kenyataan-kenyataan yang lepas, dapat dipahamkan bahawa doa memainkan satu peranan yang penting dan tinggi nilai. Malah ia merupakan jantung ibadah dalam memperhambakan diri kepada Allah Ta'ala dan memperlihatkan kerendahan jiwa diri mereka sebagai insan yang dicipta oleh Allah Ta'ala. Sabda Rasulullah SAW, ad-doa mukhul ibadah. Doa itu merupakan otak segala ibadah. Oleh itu, Islam menggalakkan umatnya selalu berdoa kepada Allah, terutama sekali tiap-tiap kali selepas menunaikan ibadah solat. Kerana ia merupakan pusat ibadah kepada Allah Ta'ala untuk memperlihatkan kerendahan diri dan pengabdian kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Banyak terdapat ayat-ayat di dalam Al-Quran dan hadis baginda Rasulullah SAW menggesa orang-orang mukmin supaya berdoa di antaranya. Allah menjelaskan dalam surah Al-Baqarah ayat 186. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Maksudnya, dan apabila hamba-Ku bertanya kepadamu wahai Muhammad mengenai aku, maka beritahulah kepada mereka, sesungguhnya aku yakni Allah sentiasa hampir kepada mereka. Aku sentiasa perkenankan permohonan orang-orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Penerimaan Tuhan Allah SWT akan doa dan permohonan hamba-Nya itu berdasarkan kepada peraturan atau undang-undang Tuhan yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala. Maka tiap-tiap doa itu hendaklah diiringi sama dengan amal dan usaha yang bersungguh-sungguh mengikut peraturan dan undang-undang Allah yang berlaku kepada sekalian alam. Ini pentingnya kita berdoa. Allah menyarankan kita sentiasa, setiap kita nak naik motor, kita berdoa. Tapi Allah nak uji juga. Allah nak uji juga. Kadang-kadang kita berdoa, ya, walaupun jatuh motor kan? Itu ujian. Jangan kita pula aku berdoa pun jatuh motor. Mana? Tapi itu ujian. Allah nak uji kita. Setakat mana keimanan kita. Patut kita bersyukur. Sekurang-kurang kita jatuh motor tak patah. Hanya luka. Ada orang patah remuk tangan, patah kaki. Ini kita bersyukur. Sebab itu kalau kita jatuh motor, orang kata alhamdulillah. Jangan marah. Tak? Jangan marah. Ini kadang marah. Aku jatuh kok alhamdulillah pula. Macam puji. Tak. Kalau orang faham ilmu tauhid, ilmu akidah, dia tak marah. Ada lagi satu lagi. Bila kita jatuh ataupun kita sakit, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lagi marah. Aku tak mati lagi. Aku tak mati lagi. Kau pula beri ucap kalimah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu untuk orang mati. Tak. Segala yang kita ni hak Allah. Kita ni apa ada? Kosong. Mata kita Allah punya, telinga kita Allah punya, mulut kita Allah punya, badan kita, anggota semua Allah punya. Sebab itu kita kalau dalam kitab surat lagi, kita ada baca kan? Allah manfa'ani fi badani, Allah manfa'ani fi sam'i, Allah manfa'ani fi basari, Allah manfa'ani fi lisani. Itu kita kena intipati doa kita. Ya Allah, jadikanlah badanku untuk manfaatkan untuk diriku. Mataku memberi manfaat untuk baca Quran, untuk melihat dunia ini, ciptaanmu.
telingaku untuk mendengar perkara-perkara yang munasabah, yang berfaedah. Lisanku berkata yang baik-baik. Ini dinyatakan dalam doa kita, supaya kita sentiasa dalam rahmat Allah. Hadis Rasulullah dalam hadis Qudsi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, sanad daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzilullahu tabaraka wa ta'ala kulla lailati ila sama'id dunya hatta yabqa sulusul laili al-akhiri fa yaqulu man yad'uni fa astajibu wa man yas'aluni fa'atihi wa man yastaghfiruni fa'aghfirulah. Apa dia? Baginda Rasulullah SAW ada bersabda, pada setiap malam Allah Subhanahu Wa Taala turun ke langit, dari langit turun ke bumi menerima doa hambanya ketika sepertiga akhir daripada malam, sambil berfirman, siapa-siapa yang berdoa kepadaku, kata Allah, nescaya aku menerima permintaannya, dan siapa-siapa yang memohon ampun kepadaku, aku akan ampunkan dosa. Bagaimana doa itu diperkenan? Ni kita nak tahu. Cara memperkenankan doa ada 3 kaedah. Pertama, diperkenankan doa yang dipohon itu dengan segera oleh Allah Ta'ala. Terus kadang Allah kadang doa tu diterima segera terus. Yang kedua, diperkenankan doa dipohon itu tidak dengan segera kerana ada hikmahnya yang diketahui oleh Allah. Yang ketiga, tidak diperkenankan langsung kerana mungkin doa itu tidak mengikut cara yang betul. Ni kita takut. Kita berdoa kita ikut cara. Ya, kita sebelum berdoa kita puji Allah dulu. Ya, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan sabirin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azim sultanik. Puji Allah dulu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Barulah kita hormati, puji bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kaedahnya. Doa yang diperkenankan itu bukan khusus untuk orang-orang mukmin saja, malah mungkin untuk orang-orang lain juga, termasuk orang-orang kafir, terutama orang-orang terkena zalim. Tetapi doa orang-orang kafir untuk mengurangkan adab di akhirat tidak diterima Allah Ta'ala. Faedah dan kelebihan berdoa sebagaimana telah dinyatakan bahawa doa itu sendiri menjadi suatu ibadah, mendapat pahala daripada Allah Ta'ala jika diamalkan. Di samping itu ada beberapa faedah kelebihan lagi di antaranya. Pertama, akan memperolehi rahmat dari Allah. Apa makna rahmat? Rahmatan lillah. Rahmat dan dikasih sayang. Love daripada Allah Ta'ala. Kita berdoa, kita dapat love daripada Allah. Ya. Kedua, dapat menjauhkan diri daripada balak dan bencana yang akan menimpa. Jadi kerana doa menyingkirkan. Mungkin kita jatuh setakat ini, kita tak patah-patah. Ni doa. Yang ketiga, ulama mengatakan dapat meringankan dan mengurangkan tekanan jiwa dan sedang dalam kesempitan. Dalam kesempitan ada yang orang hilang kerja, pendapatannya kurang. Betul tak? Ni utamanya lah. Sisi kuliah pun kurang. Bisnes tak berapa maju. Kena berdoa. Ini kena untuk menenangkan jiwa kita. Yang keempat, dapat mengingatkan Allah dan mendekatkan diri kepada Allah. Yang kelima, dapat menghasilkan suatu hajat yang baik. Yang keenam, dapat memudahkan suatu kesukaran di dalam hidup. InsyaAllah dengan kita banyak berdoa, kita akan menjadi mudah, tenang hidup kita. Allah akan mengatakan dalam surah Ra'du ayat 28. Ya ayyuhallazina, apa dia? Ya anwan, dalam surah Ra'du. Cuba ingat lagi, saya dekat lupa. Ya ayyuhan nasu, bukan. Ya ayyuhallazina amanu atma'inna qulubuhum bi zikrillah. Ya ayyuhallazina amanu
Wa tatma'inna qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Lupa juga ni. Orang tua lah. Dia kadang-kadang lupa lah. Tapi kena ingat. Tatma'innal qulubu. Tenang jiwa. Sebab apa? Sebab berdoa. Ala bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ni. Setiap orang yang berdoa, orang yang mohon, ingat pada Allah, zikir pada Allah, akan tenang jiwanya. Ya. Yang keenam, hidup yang akan tenang. Ya, memudahkan kesukaran. Yang ketujuh akhir, dapat menghindarkan diri daripada tipu helah musuh dan lain-lain. Maknanya orang yang berdoa tidak akan mudah tertipu. Ni sekarang ni tipu dalam internet, tipu dalam telefon, macam-macam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Misalnya umpama saya daripada custom, saya daripada bank ini, macam-macam orang nak memperdayakan kita. Jadi insyaAllah kadang takut kita orang telefon itu menggunakan sihir. Ilmu dunia ni banyak. Jadi kita dengan ini kita lepas daripada sihir. Ma jitu bi sihrunillah biidznillah, ya. Ma sihru biiznillah, ya. Kita jauhkan daripada sihir. Mudah-mudahan ya kita minta kepada Allah. Banyakkan setiap kali. Ini saranan saya dan saya juga amal. Lepas sembahyang subuh, kita tangkap dada sebelah kiri. Kiri jantung kan? Baca sekali. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kemudian baca doa yang mudah. Tuan-tuan muslim-muslimat mungkin ingat tu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. 7 kali. Insya-Allah kita akan jadi tenang, jiwa dia tenteram, hatinya tabah. Satu. Keduanya, kita ni insya-Allah dalaman kita akan terbalas. Ada satu cerita. Ada satu hamba Allah itu, dia nak dioperasi jantung. Dah dioperasi jantung kerana banyak sembuh dalam talian ataupun urat darah ke jantung. Dia amalkan tiap subuh. Lepas solat subuh dia amalkan. Baca ni. Baca alam nashrah laka sadrak sekali. Dan Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli 7 kali. Dengan izin Allah. Semua dengan izin Allah. Tak jadi operation. Ni. Ini ya. Ini salah satu. Jadi kita dalaman kita minta kepada Allah SWT. Ya, supaya kita dihindari segala penyakit dalaman kita. Seperti sakit jantung lah. Ya. Kolesterol kita banyak lah. Minta kepada Allah Ta'ala. Itu yang ubat yang penting. Selain daripada itu, dalam surah Asy-Syu'ara, ya, ini satu yang saya amalkan. Mana yang kita sakit pun selalu, kadang-kadang sakit lutut kita. Alah, tambah-tambah dah usia ni nak sembahyang, lutut kita nak bengkok. Allah Rabbi. Saya nak, kalau dah teruk sangat, barulah saya pakai kursi sembahyang. Sebab tak mustajab rasanya. Kalau kita sujud, tidak ada mencecahkan ya yang fardu ini kepada bumi Allah. Apa kita baca? Wa idza maridtu fa wa yashfin wa idza maridtu fa wa yashfin wa idza maridtu fa wa yashfin. Itu ubat. Jadi itulah perkongsian. Itu doa. Doa juga kita minta kepada Allah melalui Al-Quran. Lebih baik. Yang baik itu semuanya daripada Allah Ta'ala. Mana kekurangan, saya mohon mahfirah Allah Ta'ala di pagi yang mubarak ini. Mudah-mudahan menjadi satu iktibar dan pengajaran kita bersama. Yang dan untuk saya. Aku liqouli hadza astaghfirullahalazim wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.